Alright, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. By the way, tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya pada hari ini, pada waktu ini kita dapat bersama-sama bersiaran, sama-sama menimba ilmu, sama-sama berkongsi dan sama-sama mendengar. Dan apa yang saya nak tekankan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada diri saya sendiri, bila kita menuntut ilmu, bila kita belajar, insya-Allah kita akan dapat 3 perkara. First kali, kita akan dapat ilmu daripada orang yang menyampaikan ataupun daripada tuan guru, itu yang pertama. Yang kedua, kita akan dapat idea yang lebih besar daripada apa yang kita sampaikan. Dan yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan, kita tak dapat apa-apa. So, jangan sampai tak dapat apa-apa. Alright, so topik pada malam ini tak kurang penting. Dan topik pada malam ini sangat berkaitan dan sangat mungkin related dengan kita, especially di Malaysia. Pada malam ini saya akan kongsikan dengan anda satu topik yang mungkin kita pernah mengalami. Okey, pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya nak berkongsi dengan anda topiknya, saya nak remind kepada diri saya sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, kejahilan akan datang bila datang 2 perkara. Again, saya nak remind kepada diri saya sendiri, Rizal, jahil ataupun kebodohan akan datang bila datang 2 perkara. Yang pertama, bila kita stop menuntut ilmu, itu yang pertama. Dan yang kedua, bila kita rasa berilmu. Again, guru saya selalu pesan, dia kata, Rizal, kebodohan, kejahilan akan datang bila datang 2 perkara. Yang pertama, bila kita stop menuntut ilmu. Dan yang kedua, bila kita rasa diri kita berilmu. So, masa itulah kejahilan tu akan datang kepada kita. So, wala'iyalzubillah, kita tak nak. Malam ini saya akan berkongsi dengan anda satu topik yang sangat penting. Mungkin kita pernah mengalami, saya juga pernah mengalami. Adalah, just nak tanya dengan tuan-tuan dan puan. Okey, nak tanya dengan tuan-tuan dan puan, berapa ramai antara kita yang pernah di-approach oleh sesiapa sahaja untuk beli satu-satu produk? Especially orang-orang yang kita kenal, datang rumah macam dia nak promote produk dia. So macam kita pun, alamak, macam mana aku kata tak nak ni So berapa ramai yang pernah mengalami benda tu? Kadang-kadang bos kita dekat office, kadang-kadang dia kata, jom kita pergi mengopi jap. Mengopi kan, mengopi, masa kita mengopi, mengetih tu, dia propose satu bisnes ke, satu network marketing punya program ke, ataupun satu benda lah, which is, alamak, nak tolak bos, tapi tak nak tolak, macam mana? Berapa ramai yang pernah mengalami situasi di mana kita rasa macam serba salah nak say no? Ada? Ataupun tuan-tuan dan puan, kita dapat call macam, alamak, hello, saya ni, boleh saya cakap dengan Cik Rizal? Ya, saya bercakap, Cik Rizal, sebenarnya kami ada promosi, bla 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 bla. Macam, bila aku nak interrupt dan how to say no? So, tuan-tuan dan puan-puan, pada malam ini saya akan share dengan tuan-tuan dan puan-puan tentang 7 cara macam mana nak say no. Kadang-kadang ada certain part yang kita rasa macam tak sampai hati lah. Setuju? Of course lah, kita Malaysian, especially Asian, dia ada satu part yang tak sampai hati.com. So tak sampai hati.com ni kadang-kadang, satu, membuang masa kita, yang kedua, membuang masa orang yang bercakap tu. So kadang-kadang kita tak tahu macam mana nak say no. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita start, saya nak anda sediakan pen dan kertas. Sudah sedia. Sekiranya anda sudah bersedia pen dan kertas. Bukan apa, tuan-tuan dan puan-puan, sebab kalau kita dengar ataupun kalau kita lihat saja, kita kemungkinan lupa. Tapi kalau kita dengar, kalau kita lihat dan kalau kita tulis, kita akan ingat. Dan kalau kita dengar, kita tulis, kalau kita lihat, kita dengar, kita tulis dan kita repeat, serta kita ajarkan, kongsikan kepada orang lain, dia akan melekat dalam minda kita, insya-Allah. Kita akan berkongsi tentang macam mana nak say no. Beberapa ketika lepas kan, one of my friend lah, actually dia agak senior daripada saya. Dia senior banyak tahun lah, tuan-tuan. Ini saya nak cerita ni. Kenapa topik ni timbul? Sebab benda ni lah. Alright. So ceritanya macam ni. So dia ajak saya keluar mengetih. So saya pun macam, okay.
So, kita pun pergi keluar lah. Dan lepas minum apa semua, dia pun promote satu program. So, dia pun promote satu program. So, again, since dia orang yang kita respect, so macam mana nak say no tu? So malam ni saya akan share dengan tuan-tuan dan puan. Mungkin anda yang berada di luar sana, topik nak say no, how to say no. Macam mana kita nak say tak? Sebab kadang-kadang kita pergi mall, ada orang nak promote kad kredit, ada orang nak promote something. Kita rasa macam kak sini kak, duduk dulu, nanti saya explain. It's okay, sekejap je. So kita pun terduduk, kita pun dengar. Tapi sebenarnya kita tak nak sebenarnya. Kita nak cakap, alah sorry lah dik, tak sampai hati.com. Tak sampai hati. Ataupun tuan-tuan dan puan-puan, mungkin rakan kita, rakan sepejabat kita berkongsi sesuatu tentang apa-apa saja, tapi kita tak nak benda tu. Macam mana nak cakap tak nak ataupun lebih advance lagi, bos kita. Bos kita panggil ramai-ramai. Okey, sekarang ni kita ada satu program, saya nak kongsikan satu bisnes baik punya. So, dia cakap. So, macam mana? So, aku nak say no ke? Macam mana? How to say no? Right? Tuan-tuan dan puan, ada 7 cara. Ada tujuh cara lah yang saya akan share pada malam ni. Macam mana nak say no sekiranya ada orang approach kita, nak propose something ataupun nak share something, tapi masa tu kita macam mana nak say no. Okey, sudah sedia? Sekiranya anda bersedia, anda boleh komen sedia. Dan jangan lupa untuk ambil pen dan kertas, sebab ilmu umpama kuda liar. Jangan lupa ataupun tambat dia dengan pen. Yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, yang ni saya selalu pakai lah. Sekiranya ada orang, masa kita makan di mall ataupun masa kita berjalan dekat mall, masa kita nak tolak troli tu, ada orang yang jual kad kredit, dan dia mati-mati explain dekat kita, "Sir, come here sir, we have a really good offer today." So kita tak nak, it's okay, never mind, no thank you. So dia, it's okay, tuan dengar je, tak nak pun tak apa, no thank you. So secondly, yang kedua, saya akan cakap, I appreciate your time, but not this time. Right? Dapat? Yang kedua, I appreciate your time, but not this time. Yes, boleh sangat. Tapi kadang-kadang kita ada rasa simpati, kita ada rasa macam tak sampai hati. So, kadang-kadang kita macam, aku nak cakap macam mana ni Dan benda yang paling tak sesuai adalah poin yang keempat. Okey, kejap lagi saya akan share. So, nombor 1 tadi, no thank you. Yang kedua, I appreciate your time, but not this time. Alright? Dapat? InsyaAllah ada rakan-rakan yang memerlukan ilmu ni. Sebab saya faham, saya yakin dan percaya, saya juga macam tuan-tuan dan puan-puan, sekiranya ada orang nak approach, especially dia mungkin yang lebih senior dekat kita ataupun bos kita, nak promote something yang di luar daripada bidang tugas kita, macam mana aku nak say no ni So itu yang pertama. Dan yang kedua, yang keempat, tuan-tuan dan puan-puan, ini kadang-kadang menjadi saya dulu adalah orang macam ni. Sebab especially kalau orang call kan, kita pun macam, siapa yang call ni kan. So kita pun angkat, walaupun orang ataupun number tu tak kita kenal. So kita akan angkat, hello, ya, boleh saya bercakap dengan Cik Rizal? Ya, saya bercakap, daripada mana saya daripada sekian-sekian. Cik, saya nak bagi tahu Cik, nama Cik terpilih untuk program sekian-sekian. So hari ni saya nak berikan satu hadiah istimewa buat Cik. Macam, okey, aku nak say no, dia macam dah excited sangat, betul? Anda pernah mengalami situasi macam tu? So, kita selalu, of course, kita pernah mengalami situasi yang sama. Tapi tuan-tuan dan puan, nombor 4 ni, rules dia adalah jangan lengah-lengahkan masa. Alright? Never procrastinate untuk say no. Never procrastinate. Jangan lengahkan masa. Jangan macam, aku nak say no, biar dia habis dululah. Sebab kalau kita procrastinate, dia akan membuang masa dia, orang yang sedang approach kita tu. Dan yang kedua, dia akan membuang masa kita. So, kita buat apa? So, elakkan daripada procrastinate, say no. So, terima kasih. Mungkin anda boleh ulang step yang pertama, no thank you.
Ataupun yang kedua, I appreciate your time but not this time. Tapi poin yang keempat adalah never procrastinate. Jangan sekali-kali kita lengahkan masa untuk kita say no. Sebab kalau memang kita betul-betul tak nak, tapi kalau kita nak biar dia bercakap je, kita let him or her continue terangkan, sebenarnya kita sedang menyusahkan dia, membuang masa dia dan juga membuang masa kita sebenarnya. So pada saya, it's not good lah. So bila kita cakap saja, sorry, I'm really sorry, I appreciate your time but not this time. Jangan memberi keluangan waktu. Yes, maksudnya jangan melengahkan untuk say no. So yang keempat adalah never procrastinate to say no. Never procrastinate to say no. Okay, dapat? So ada 2 poin lagi. So 2 poin ni anda boleh gunakan untuk orang yang mungkin agak senior daripada tuan-tuan dan puan. Mungkin anda segan nak tolak, tapi 2 poin yang terakhir ni sangat penting. Alright. Sekiranya kita nampak budak tu baru nak up, cakap dengan dia, I appreciate your time but not this time. So itu adalah salah satu cara yang subtle, salah satu cara yang halus untuk menolak. Instead of kita cakap tak nak, ataupun no. So kita menolak juga, tapi antara cara yang halus adalah I appreciate your time but not this time, alright. Yang keenam dan ketujuh ataupun 2 poin yang terakhir ni, tuan-tuan dan puan-puan, anda boleh gunakan kepada orang yang mungkin anda respect. Again, mungkin di office kita, bos kita juga dia buat part time business kan, dan since dia ada staff, so dia rasa macam aku kena bagi tahu dekat staff aku ni supaya join program ni, bagus ni. So dia pun panggil, sini. Sebenarnya saya nak kongsikan yang ni lari daripada hal pejabat lah So saya nak beritahu kita ada satu peluang perniagaan yang bagus. So dia pun explain marketing plan. So macam mana nak say no sebab dia bos kita, ataupun dah lah dia somebody kan. So how to say no. So tuan-tuan dan puan, 2 cara yang yang terakhir ni insya-Allah works untuk diorang lah, insya-Allah. So again, kepada rakan-rakan yang sedang menonton ataupun baru menonton, topik pada kali ini adalah how to say no. How to say no ni kepada orang-orang yang mungkin sedang promote produk, mungkin sedang promote apa-apa saja yang kita memang tak nak. Dan again, konteks ini bukan dalam konteks kerja, tuan-tuan dan puan. Maksudnya, kalau sekiranya bos anda nak minta anda buat sesuatu, yang tu anda kena samikna wa atokna lah ataupun patuh lah, sebab itu adalah tugasan kita. So, poin yang keenam, tuan-tuan dan puan, adalah gunakan bahasa badan yang kita tak comfortable. Again, yang keenam, it's all about body language. Gunakan bahasa badan yang kita tidak comfortable. Kemarin, 2 hari lepas ataupun sebelum ini, saya live di TV Al-Hijrah, dan saya ada berkongsi dengan rakan-rakan penonton-penonton di rumah tentang macam mana nak membina hubungan. So salah satu cara untuk membina hubungan adalah dengan teknik match and mirroring. So apa dia teknik match and mirroring? Itu adalah match and mirroring teknik di mana kita yang nak membina hubungan dengan orang yang baru kita jumpa, supaya mereka rasa macam best lah dia ni, aku rasa macam dah lama kenal. So caranya adalah dengan match and mirroring, posture and gesture kita. Contohnya kalau macam contoh dia duduk macam ni, so kita pun secara natural follow dia punya pergerakan kita pun kalau macam contoh kita menyandar, kalau macam contoh orang yang kita nak bina hubungan, nak membina rapport tu menyandar, so kita pun ikut juga menyandar. So maksudnya kita tiru perbuatan dia. Kalau dia buat macam ni, so kita pun dengan secara natural lah. So itu teknik match and mirroring supaya orang tu suka dengan kita. Tapi dalam konteks how to say no ni, poin yang keenam, gunakan bahasa badan yang kita tak comfortable. Gunakan bahasa badan yang menunjukkan kita tidak comfortable. Yang ni adalah teknik mismatch. Mismatch.
Kalau macam contoh, dia tengah explain kan, berdegar-degar, selalunya orang yang tengah explain, dia akan explain, maksudnya dia akan lean dia punya badan dia. Oh, sebenarnya produk ni bagus, program ni bagus, sebab biarpun kita bekerja, tiap-tiap bulan kita akan dapat income sekian, contohnya. So, kalau dia buat, ini adalah bahasa badannya, so kita mismatch. So, kita duduk macam ni. Ataupun kita buat secara yang kita tak selesa lah, buat cara ataupun gerakan badan yang kita tidak comfortable. So some people dia akan perasan, which is alamak, dia ni macam tak bersedia nak menerima. So again, kalau dia faham, insya-Allah perbualan itu dia akan cut off lah. Ataupun bila kita gunakan bahasa badan yang kita tidak comfortable, plus kita boleh apply untuk point yang kedua tadi. Sorry bro, actually I appreciate your time but not this time lah So that is one of the way how to say no. Alright. So yang keenam, gunakan bahasa badan yang kita tidak comfortable. Dan last kali yang ketujuh. Yang ketujuh, yang ni bagus ataupun yang ni sesuai sekiranya kita berhadapan dengan orang yang kita respect kan. Kadang-kadang yalah, sekarang ni banyak peluang-peluang perniagaan yang dibuat secara online, produk-produk yang kita network marketing, dan some of us tak minat benda tu, tapi some of us okay. But then macam mana nak say no, especially orang-orang yang lebih tinggi daripada kita, orang-orang yang punya pangkat, bos kita. Alright. Dan ini adalah poin yang ketujuh. Dan poin ini khusus, dia tak semestinya orang yang kita respect lain, tapi sekiranya orang yang bercakap tu orang yang lebih tua daripada kita, somebody mungkin dia nak promote barang ataupun produk ataupun program yang kita memang say tak nak, memang kita firm tak nak, dia bukan 50-50 tuan-tuan dan puan, elakkan daripada bersetuju. Lah, elakkan daripada bersetuju. Sebab kalau kita rasa mengangguk-angguk ataupun kita bersetuju, betul. So itu adalah salah satu harapan kepada mereka. Just diam ataupun say menarik tu, ataupun that's interesting. So yang ketujuh, elakkan daripada bersetuju, macam mengangguk ataupun bersetuju. Betul. Right. Biarpun dia cakap, betul tak? Kita di KL ni, kalau kita tak ada part time, susah kan? So kita just alright. Ataupun yang paling bagus, kita respon menarik tu, ataupun that's interesting. Alright. So trik ni saya selalu, ataupun kaedah ni saya selalu gunakan sekiranya yang approach kita ialah kita sebagai business owner, some of yang datang dengan kita nak minta kita invest, nak buat kandang kambing lah, nak macam-macam lah. So kebetulan pula dia orang adalah somebody. So bila dia kata you see, dalam Malaysia sekarang antara perkara-perkara yang sekarang kan isu buluh kan. Buluh, kita tahu buluh tu adalah satu benda yang mungkin berpotensi tinggi. Yes, of course. Kalau kita tak minat dan okay, tapi kalau macam contoh kita tak minat, tambah pula orang yang approach kita tu adalah mungkin somebody. So bila dia share tentang program ataupun proposal di rancangan perniagaan dia gitu, so elakkan daripada bersetuju. So just diam, ataupun the best part is say menarik tu, that's interesting, ataupun that's interesting. Alright, sudah. So itu yang ketujuh. So ketujuh, diam ataupun elakkan daripada bersetuju, sebab seolah-olah kita telah memberi harapan kepada mereka. Just say ataupun respon menarik tu, ataupun that's interesting. So itu adalah yang ketujuh, how to say no. So yang ketujuh ni adalah salah satu cara macam mana kita nak menolak ataupun say no dengan orang-orang yang high end lah.
Tapi yang tak high end pun boleh juga. So again, Alhamdulillah, pada malam ini saya telah share dengan tuan-tuan puan, saya telah kongsikan dengan anda 7 cara how to say no, especially situasi-situasi yang kita tak nak terima, ataupun ada orang yang nak propose something, ada orang yang nak menjual sesuatu, nak mempromosikan produk, susah untuk kita say no. So ada 7 cara. Kita recap balik. Yang pertama, just say no thank you. Sebab kadang-kadang kita agak susah nak cakap tak nak lah. Sebab kita biasalah orang Malaysia ataupun orang Asia ni, kita ada hatibaik.com ataupun tak sampai hati.my Kita recap balik. Ada 7 cara how to say no. Yang pertama, say no thank you. Yang kedua, I appreciate your time but not this time. Yang ketiga, say no twice, 2 kali. No, and gap sedikit, 3 ke 5 saat, and then say no kali kedua. Tapi kali kedua tu more serious and more firm, tapi dengan nada yang serius lah. Dan yang keempat, elakkan daripada procrastinate. Never procrastinate to say no. Sebab kalau kita panjangkan, kalau kita lengahkan, dia akan membuang masa anda dan membuang masa kita, dan membuang masa orang yang sedang bercakap tu, dan membuang masa kita juga, especially dalam phone lah. Saya nak promote something ni, so sorry, I'm really I appreciate your time but not this time. I'm sorry, thank you so much. So that's it. Yang kelima, elakkan soalan-soalan yang menyambung perbualan. Contohnya, bertanyakan tentang spesifikasi, walaupun kita dah tahu dah, kita tolak, tapi kita tanya juga soalan-soalan yang menyambung perbualan. Sebab itu memberikan hope kepada mereka, itu memberikan harapan pada mereka. Dan yang ke-6, gunakan bahasa badan yang kita tak comfortable. Macam contoh saya share dengan tuan-tuan Rompan tadi, kita gunakan teknik mismatch. Dan last kali, yang ke-7, anda boleh memberikan respon, menarik tu, menarik, that's interesting. Dan yang ke-6, ke-7 ni, anda boleh gunakan pada orang yang lebih tinggi daripada kita, ataupun mungkin orang yang kita respect. Sebab itu adalah salah satu cara yang subtle, satu cara yang halus untuk kita say no. Alright, so dapat. So aku qauli hadza, thank you so much tuan-tuan dan puan-puan kerana meluangkan masa. Kita jumpa anda di next Facebook Live. Mohon maaf sekiranya terdapat keterlanjuran dan kesilapan di sepanjang saya berkongsi. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua.